Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi murid-murid. Bersama-sama dengan Ustazah Farida pada pagi ini di dalam kelas tajwid bagi tahun 5. Apa khabar semua orang? Ustazah harap semuanya baik-baik belaka dan sihat walafiat. Yang pertama sekali murid-murid, kita akan lihat gambar bagi buku teks kita. Ini ialah buku teks tajwid bagi darjah 5. Dan ini pula ialah gambar kandungan ataupun isi kandungan yang ada di dalam buku teks tajwid ini. Ada 15 pelajaran ataupun 15 topik yang Ustazah letak gambar di sini ni untuk pelajaran satu sahaja, iaitu hukum isti'adzah, dan ke-15 yang lain tu ada di sini. Okey, kita ada hukum isti'adzah yang akan kita pelajari pada hari ini. Hukum basmalah, alif lam ta'rif, mad, mad wajib muttasil, mad jaiz munfasil, mad arid lisukun, mad lin. Kemudian kita ada juga mad badal, mad iwad, mad faraq, mad tamkin, mad lazim, mad silah dan tanda-tanda waqaf. Jadi 15 topik yang akan kita pelajari pada tahun 2021 ini. Semua orang dah bersedia untuk belajar? Saya harap kita lebih bersemangat untuk menghadapi tahun 2021 dengan pelajaran yang baru, dengan buku-buku yang baru, insya-Allah. Jadi sebelum kita mulakan pelajaran, mari kita bersama-sama membaca doa mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka وانشر علينا من خزائن رحمتك رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا بمعرفة العلم ونور قلوبنا وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين. Artinya, Ya Allah, bukakan bagi kami hikmahmu, bentangkan ke atas kami khazanah rahmatmu. Ya Allah, terangilah hati kami dan mudahkanlah segala urusan kami. Ya Allah, keluarkanlah kami daripada kegelapan, keraguan, muliakan kami dengan cahaya kefahaman, bukakan untuk kami segala kebaikan dengan penguasaan ilmu. Sinarilah hati kami dan mudahkan untuk kami akan pintu kurniaan-Mu, wahai Tuhan yang Maha Pengasih. Amin. Jadi untuk yang pertama, kita akan belajar tentang hukum isti'adzah. Apa dia isti'adzah? Pengertian isti'adzah. Isti'adzah ni bahasa Arab. So kita nak tahu apa makna dia. Pada bahasa, maknanya dari segi bahasa, isti'adzah ialah memohon perlindungan. Dari segi istilah pula, pada istilah ialah lafaz atau sebutan yang memohon perlindungan Allah daripada syaitan yang terlaknat. Isti'adzah juga disebut dengan lafaz ta'awudh. Maknanya ada dua istilah ataupun ada dua kalimat yang biasa disebut apabila kita menyebut lafaz tertentu ini. Yang pertama isti'adzah dan yang kedua ta'awudh. Bagaimana lafaznya? Ada dua lafaz isti'adzah. Yang pertama, ni yang biasa kita baca. Mari kita baca bersama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dalam kurungan yang masyhur. Okey. Yang masyhur ni maknanya inilah lafaz ini yang biasa kita sebut. Yang biasa banyak orang sebut. Okey. Kita baca A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada lafaz yang kedua pun biasa juga orang membacanya. Mari kita baca bersama-sama. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. So tadi kita dah belajar pengertian isti'adzah iaitu memohon perlindungan. So mari kita tengok makna di dalam lafaz isti'adzah ini, benar-benar dia memohon perlindungan dari segi makna. Ustazah terjemahkan untuk semua orang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. A'udzu billahi, aku berlindung dengan Allah as-sami'i,
yang maha mendengar, Al-Alim yang maha mengetahui, minasyaitonir rajim daripada syaitan yang direjam. Memohon perlindungan. Jadi, apakah hukum membaca isti'adzah? Hukum membaca isti'adzah ialah dituntut. Mana perkataan dituntut? Ni dia, dituntut. Okey, kita baca dari awal. Isti'adzah bukan daripada ayat Al-Quran. Bukan. Okey. Dan hukum membaca isti'adzah ketika memulakan bacaan adalah tidak wajib, namun ianya sangat dituntut. Sangat dituntut maknanya ada arahan ataupun ada perintah ataupun ada anjuran yang diberi apabila kita nak membaca Al-Quran. Jadi ini ialah tujuan dan kelebihan. Kenapa isti'adzah dianjurkan sangat-sangat, dituntut. Okay? Tujuan dan kelebihan membaca isti'adzah ataupun a'udzubillahi minasyaitonirrajim di awal pembacaan Al-Quran. Yang pertama, memohon perlindungan Allah. Kita dah tahu tadi maknanya. Yang kedua, menambahkan keberkatan dalam bacaan. Sebab bila minta perlindungan dari Allah, maka Allah akan memberikan rahmat dan perlindungan. Yang ketiga, menjauhi daripada sifat tercela seperti riak, ujub dan sebagainya. Tahu riak? Riak ialah membuat sesuatu perkara dengan niat supaya orang nampak dan orang puji. Okey? Maknanya dia bukan niat kerana Allah. Ni tak dapat pahala ya. Ujub pula ialah dia merasa diri dia bagus. Ini pun sifat tercela. Macam mana kalau dengan perbuatan dia buat sesuatu dan supaya orang dengar dan orang puji, itu nama dia sum'ah. So perbuatan-perbuatan tercela seperti ini ni yang kadang-kadang kita tak sadar, kita minta Allah lindungi kita dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mudah-mudahan dengan membaca isti'adzah kita terlindungi daripada perbuatan ataupun sifat-sifat tercela yang kita tak sadar. Ini pula ialah dalil yang menyatakan yang tadi Ustazah kata membaca Al-Quran, membaca isti'adzah adalah dituntut. Tak wajib tapi dituntut sebab ada anjuran. So di dalam Al-Quran, di dalam surah An-Nahl ayat yang 98, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, fa idza qara'tal Qur'an, maka apabila engkau membaca Al-Quran atau maka apabila engkau hendak membaca Al-Quran, fasta'iz billah, maka mintalah perlindungan dengan Allah minasyaitonirrajim daripada syaitan yang direjam. Perintah, anjuran, galakan, cadangan. Anjuran sebenarnya. Maknanya kita digalakkan, kita dituntut untuk membaca isti'adzah apabila kita nak membaca Al-Quran. Membaca isti'adzah ada 4 cara. Okay? Mari kita tengok satu persatu. Kaedah membaca isti'adzah dan basmalah. Basmalah apa? Basmalah ialah Bismillahirrahmanirrahim serta awal surah. Kita nak mula baca surah, biasanya ada basmalah, ada bismillah, dan apabila kita baru nak mula baca, ada isti'adzah. So yang pertama, cara pertama, berhenti pada isti'adzah dan basmalah. So ini cara yang paling baik. Okay? Caranya diberikan contoh di sini dengan menggunakan surah Al-Falaq. Ni ada tanda X, tanda pangkah, maknanya berhenti. Berhenti. Ini cara yang pertama. Isti'adzah berhenti, basmalah berhenti, baru mula. So kita baca macam biasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Berhenti pada semua tempat. Ini cara pertama dan dikatakan sebagai cara yang paling baik. Cara yang kedua ialah berhenti pada isti'adzah tetapi menyambung basmalah dengan awal surah. So dekat sini kita berhenti. Isti'adzah ni berhenti, basmalah dengan awal surah kita sambung. So contohnya macam ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. So bila sambung basmalah dengan surah, mi di belakang ni kena baca ya. Ini cara yang ketiga. Cara keempat murid-murid, minta maaf, cara ketiga, menyambung isti'adzah dengan basmalah, kemudian berhenti. Kemudian
membaca awal surah. Okey, yang ini kita sambung isti'adzah dengan basmalah, berhenti, nampak ni tanda pangkah, kemudian baru awal surah. So apabila kita sambung, ingat baik-baik Ustazah kata, apabila kita sambung, baris yang akhir ni mesti dibunyikan. So contohnya macam ni. A'udzu billahi minasyaitonir minta maaf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Okey, sambung. Sambung yang mana? Isti'adzah, basmalah disambung, kemudian berhenti, baru masuk awal surah. Ini pula cara keempat. Pada cara keempat, semuanya disambung. Menyambung isti'adzah dengan basmalah dan awal surah. Ini sesuai bagi orang-orang yang nafasnya panjang. Ini contohnya. Dia tak ada berhenti di mana-mana. Dia berhenti pada ayat pertama ni. Kita cuba ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. So kalau kita sadar diri, nafas tak panjang, kita ambil cara yang mana? Cara yang pertama iaitu kita berhenti pada isti'adzah, berhenti pada basmalah dan berhenti pada awal surah. Jadi maknanya ada 4 cara untuk kita membaca isti'adzah dan basmalah. Dan murid-murid tahu tak, di dalam Al-Quran ada surah yang tak ada basmalah. So macam mana cara kita nak baca? Surah apa yang tak ada basmalah? Taib, siapa yang jawab surah At-Taubah? Dia betul, pandai. Alhamdulillah. So ada caranya untuk membaca surah At-Taubah. Dia tak ada basmalah ya. So kalau nak tahu kenapa ya surah At-Taubah tak ada basmalah, next time nanti kalau kita jumpa insya-Allah, Ustaz akan ceritakan kenapa surah At-Taubah tak ada basmalah. Okay. Cara membaca isti'adzah pada awal surah At-Taubah. Ada 2 cara. Yang pertama, berhenti pada isti'adzah dan meneruskan bacaan. Macam yang cara yang pertama yang kita belajar tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Berhenti, baru masuk awal. Cara yang kedua ialah menyambung isti'adzah dengan awal surah. Okey. So isti'adzah terus baca dengan awal surah. Tak ada basmalah. Kena ingat baik-baik. So kalau di dalam buku teks, dia beri contoh macam ni lah. So mari Ustazah tunjuk rupanya yang betul di dalam mushaf Al-Quran. Ini dia. So murid-murid biasa nampak dia bagi tajuk ni. Dalam Al-Quran ada nama surah. Surah At-Taubah tak ada basmalah. So kalau kita buka dan kita nak baca, kita baru masuk dalam surah ni, kita nak baca. Baca isti'adzah dan terus masuk sini. Okey, kita mula dengan yang betul-betul sikit lah. Yang pertama, berhenti pada isti'adzah, baru mula. So kita baca, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Ini contoh bagi cara yang pertama. Cara yang kedua, kita sambung isti'adzah terus masuk ke dalam ayat yang pertama. Caranya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bara'atum minallahi wa rasulih. Ini contoh. Okey. Jadi begitulah pelajaran kita pada hari ini. Dan Ustazah minta murid-murid kalau dapat berlatih, itu lebih baik lagi. Jadi sampai di sini dulu pelajaran kita. Ustazah harap ada yang dapat dipelajari dan difahami pada hari ini. Murid-murid, sila like dan subscribe channel Ustazah. Kita sudahi pelajaran kita, kelas kita dengan tasbih kafarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Jaga diri semua orang. Jaga keselamatan. Dan jangan lupa mengaji. Sampai jumpa lagi murid-murid semua insya-Allah pada masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.